Hello? Other people need to use this toilet too, you know? Hello, are you okay? Do you need help? Hello? Help! Help! You buat apa dekat sini? You buat apa ni, Maria? You takkan faham. Takkan faham kenapa you tolong orang yang culik you. Yang culik Aida, yang bunuh Jamal. Memang I takkan faham. Selama ni I ingat you pergi penjara sebab kerja. Rupanya you pergi jumpa dia kan? Dari mana you tahu I pergi penjara? Because you just keep on cancelling on me. And you postpone our holiday. Dan bila I tanya you kalau you ada apa-apa problem, you tak bagi tahu pun. I tak ada pilihan, Maria. Tak ada pilihan melainkan stop I. Is that it? Yes. Because you were being secretive with me and you tak pernah berahsia dengan I. Okay. Kalau I bilang you yang I tengah cari peguam untuk Azrul, yang I nak bela dia, I kesiankan dia, I sayang dia, you boleh terima ke? Of course not. Apa ni, Maria? You nak bela dia lepas apa dia dah buat dekat you? Dekat kita? Seumur hidup dia, dia tak ada pilihan lain, Alisa. Dia buat semua ni sebab dia terdesak, dia terpaksa. What lies has he been feeding you? As if you know the truth. Apalah. Tak ada apa yang I cakap boleh ubah fikirannya kan? Abang you akan sangat kecewa bila dia tahu nanti. I'd like to make a report. Something wrong? Kala Cahaya Gunawan, 20 tahun, pelajar dari Indonesia, telah dilaporkan missing oleh kawannya Aura Rahman. Aura tak boleh contact dia for 3 days. Polis dah periksa bilik asrama dia. Tak ada tanda foul play, semua nampak rapi. Tapi, diorang tak dapat jumpa pasport Kala. Immigration cakap apa? Tak ada rekod dia tinggalkan Singapore, so she's still here. Tengok media sosial Kala. So, according to Aura, Kala ni dia seorang sociable. Dia banyak buat kawan online dan selalu jumpa dengan diorang on the weekend. Last Aura nampak Kala, dia tengah siap nak pergi clubbing. Tapi, kenapa lepas 3 hari, dia baru buat laporan? Sebab Kala not going back to the hostel on the weekend tu biasa. Tapi dia tak pernah miss kelas. Dan hari ni, diorang actually ada presentation. Which is not like Kala at all. None of the text messages went through and sekarang langsung tak boleh contact dia. Itu je information kita ada sekarang ni. Aura tak cakap kalau dia ada syak apa-apa ke? Tak. Dia tak ada cakap apa-apa. Tu tak betul diorang ni kawan. Aura ni macam tak kenal je kawan dia sendiri. Dia boleh buat apa kalau kawannya nak berahsia dengan dia? Kenapa?
Jangan berbual je apa. Ni mungkin kes human trafficking. Tak ada bukti yang menunjukkan ini kes human trafficking. Satu perempuan muda hilang. Langsung tak dapat dikesan. Kes ni sama macam kes kita dulu. Betul tak, Alisa? I mean, yes, there is a possibility that Kala kena culik. Because pasport dia tak ada dekat hostel. Tapi kalau betul dia kena culik, then I guess we have to act fast. Sekarang ni cuma satu benda je sama. Seorang perempuan muda hilang. There's no foul play. Kes human trafficking awak ada bukti yang kukuh. Dan pasport diorang tak hilang kan? Tapi pasport Kala tak ada. Mungkin dia bawa pasport dia sekali. But I feel like it could still be kidnapping. Tapi tak semestinya human trafficking. Okey, macam ni. Hasif, awak pergi semak rekod, cari ada tak perempuan sebaya Kala yang hilang recently. Elisa, pergi tengok dark web. Check kalau ada suspicious activity. Kalau kita jumpa something, then we will look into it. What? Oh, you kena tolong I ke dengan kes child custody ni? I ada jumpa Azrul. Ben, okay, I tahu yang your first meet up dengan Azrul didn't go well. But sekarang dia dah bersedia untuk jumpa you and he promised that he will cooperate this time. Look, I nak ingatkan you, kes Azrul ini sangat kompleks dan ada kemungkinan besar kita akan gagal. So you need to manage your expectations. So that means you setuju untuk jumpa dia sekali lagi? Bagi dia peluang. Awak dah kenapa? Awak dah jumpa apa-apa tak? Asif pun tak jumpa apa-apa. Dia dah keluar pun. Continue investigate kes Kala. Mungkin Kala ni jenis yang pergi mana-mana bawa pasport je tau. Saya rasa kes ni sama macam kes kita dulu. Dulu Aida pun macam itu juga kan? Awak ada investigate dia bila dia tak datang ke YCC? Ada. Tuan, ada satu cara untuk kita tahu sama ada kes dia kait atau sama dengan kes kita yang dulu. Macam mana? Azrul. Muka dia pun saya tak nak tengok. Ni awak suruh saya minta tolong dari dia. No. No. Penat-penat kita tangkap dia. Biarkan je dekat dalam. Tunggu masa. Awak okey ke tak ni? Okey. Okey. Taklah, saya cuma rasa macam we're still haunted by the past. Maybe that's why we're jumping to conclusions. Tapi kita tak boleh ketepikan idea human trafficking macam ni je. That's complacency. Kita kena cepat sebelum mereka bertindak.
Jadi, dah berapa lama korang kenal? Dah 2 tahun kita duduk dekat asrama ni. Dah macam family. Kita buat assignment sama-sama, makan sama-sama, tengok drama pun sama-sama. Dia ada cakap apa pasal orang yang dia jumpa kat luar universiti? Kadang-kadang. Tapi jarang disebut nama. Diorang semua pakai nama media sosial diorang. Susah keep track. Selalu dia pergi clubbing kat mana dengan orang? Kadang-kadang dekat klub eksklusif. Kadang-kadang 2 hari 1 malam dekat yard. Setahu I, selalunya dia yang plan. Dia yang keluarkan duit untuk semua. Family dia kaya. Terlalu kaya. Dia pula type yang suka belanja kawan-kawan dia. Dia adalah juga ajak tapi I tak ikut. Kenapa tak ikut je? I kena kerja. Lagipun kalau banyak tolong I. Bayar tu, bayar ni. Baru-baru ni laptop I rosak. I nak pinjam laptop untuk buat assignment tapi dia belikan I yang baru. I banyak terhutang budi dengan Kala. Jadi Kala ni dia ada keluar dengan kawan-kawan social media dia yang sama atau lain-lain? Tengoklah siapa yang free. Yang selesa nak join. Kadang-kadang boyfriend dia ikut sekali. Boyfriend? Siapa nama boyfriend? I tak fikir relationship tu serius pun. Kalau baru je kenal dia online. Ada apa-apa lagi? Saya nak rehat. Tu je. So, tolong cari dia. Awak jangan risau. Kita akan cuba sedaya upaya untuk cari Kala. Terima kasih. Aku tak tahu. Aku nak buat apa-apa yang salah. Tolonglah. Aku tak tahu. Tolong aku tak bersalah. Wah, habis juga kau cat tembok ni. You must be Ben. You must be Gary, pengurus baru dekat sini. Finally we meet. Kalau tak tanya, she clash je. By the way, I've heard so much good things about you. Terima kasih kerana luangkan masa cat tempat ni. Bukan aku seorang yang buat, ada juga orang lain yang volunteer. Still, I heard from Em that these are all your ideas. She spoke so highly of you. Tempat ni sangat bermakna untuk aku. I was raised here. It's the least I can do. Aku actually kan kagum tau dengan kau. Walaupun kau dah jadi lawyer, kau masih patah balik tempat yang besar kan kau ni. Volunteer lagi masa dan tenaga untuk tempat ni. Drink up, drink up, drink up. Sob. Kau tahu, adik kau selalu datang jumpa pembunuh ni. Encik Mustafa, dia keluar dari penjara je. Tak ada bukti yang dia berbual dengan Azrul. Bes yang dia selalu datang court hearing tu buat apa? Aku ni wartawan tau. Macam-macam cara aku boleh dapat maklumat. Kau ingat? Aku ada banyak masa datang sini nak tipu kau. Cik Mustafa, mungkin Maria pun nak pastikan yang Azrul dapat hukuman yang berat. Aku sendiri takkan tenteram kalau bukan aku sendiri yang tulis tentang Azrul kena gantung. Faham? Kita semua nak benda yang sama, Cik Mustafa. Alisa, awak tahu kan? Sebab tu awak pandang saya semacam je. Siapa bagi tuan gambar-gambar ni? Itu semua tak penting. Dah berapa lama awak tahu ni? Saya baru je tahu.
Saya tak tahu macam mana nak bagi tahu Tuan. Kenapa dia nak jumpa Azrul? Bila last dia jumpa Azrul? Tuan, I am not your suspect. Saya pun terkejut juga. Saya dah pun confront dia. Jadi awak tahu kenapa dia jumpa Azrul? Saya rasa lebih baik kalau Tuan berbual dengan Maria. Maybe you can get through to her. Saya dah check CCTV campus. Tak ada apa-apa. Nothing suspicious. Okay. Awak dah request CCTV dari klub-klub yang Kala selalu pergi? Dah puan. Tapi orang tak kenal siapa kawan-kawan Kala luar universiti. Kita kena tunggu Alisa settle dengan laptop tu. Alisa, update on Kala's laptop. 75% done, Puan. Sikit je lagi. Yusof, awak dah cuba kontak ibu bapa Kala? Yusof. Maaf Puan, saya ada something urgent. Awak juga yang suruh saya berbual dengan dia kan? Cakaplah, ada benda ke tak? Tak ada apa-apa, kita orang kawan je. Alah, tak salah kan lebih daripada kawan. Kau dengar, dia pun single. Merepek lah kau. Dah, pergi buat kerja. Go. Maria buat apa ni? Maria ingat abang takkan tahu. Jawab Maria. Abang tanya ni. Ada masalah ke? Hi, I'm Benjamin K. and you are? Abang takkan pergi selagi Maria tak jawab soalan abang. You must be Yusuf, Abang Maria. Look, this is an office. This is Maria's office. So whatever this is about, I'm sure it can wait. You okay? Saya dah kontak semua kelab-kelab yang Aura share dengan saya. Memang ada yang kenal Kala tapi diorang tak nampak dia minggu lepas. Alisa, dapat akses laptop tu tak? Alisa, laptop. Sorry, Dan, saya baru dapat akses. Okay, so Kala dia gunakan this dating app called Kuntum NB dan lelaki terakhir yang berbual dengan Kala is this guy called Shaniza. Ini gambar dia. Okay. Kontak dia, suruh dia datang sini. Nak pergi mana, Asif? Nanti saya patut balik, Puan. What is wrong with everybody in the office today? What a surprise. Aku ingat adik yang datang rupanya. Abang? Tak cukup apa yang kau dah buat selama ni? Apa yang kau nak dengan adik aku ni, ha? Shh, tak pergi. Kau kan ingat kau tu polis. Ha? Apa pula nanti orang cakap? Inspektor polis datang penjara, kecoh, bising-bising. Kau nak apa dengan Maria? Okey, aku plan nak bilang kau sendiri, tapi nampaknya ada orang yang lebih pantas dari aku. Aku ni sebenarnya boyfriend adik kau. Biasalah bila orang tengah hangat bercinta,
hidup susah senang bersama, betul tak? Sayang sangat adik kau dengan aku. Untung aku. Aku rasakan macam kalau aku tahu dari dulu lagi aku dah bercinta dengan dia. So dia mati-mati nak tolong aku. Kerja siang malam, tungkus-lungus. Sebab nak cari cara lah untuk nak ringankan hukuman aku dekat sini. Aku tak minta pun. Aku kat sini, apa yang aku boleh buat? Dia bilang aku, dia dapatkan lawyer. Dia cakap peguam ni bagus. Okay, kalau bagus, aku cakap, adalah peluang untuk kita jumpa dekat luar. Nanti bila kita jumpa dekat luar, aku ingat nak melamarlah adik kau Maria. Jadi kita boleh jadi satu family. Baik. Sif, kenapa kat luar ni? Suspek kat dalam kan? Tunggu apa lagi? Masuk lah. Puan ada kat dalam, Tuan. Habis tu apa pasal kau kat luar? Boyfriend Kala, Syarul Nizam, dia adik saya. Kenal dari dating apps beberapa minggu lepas. Keluar on dates. Lepas tu couple lah. Jadi, selalu juga awak jumpa Kala? Masa mula-mula dating tu selalu juga tapi lepas tu dah tak. Aku dah start kerja baru, kerja shift. Jadi balik kerja je penat. So, dah jarang jumpa lah lepas tu. Aku ada plan juga nak jumpa dia actually. Tapi dia ghost aku. Call tak angkat, message tak reply. So, aku pun naik malas Bukan first time pun aku kena ghost. Habis awak tak cuba cari dia? Check dia ada kat rumah ke? Tak lah. Dah ada ghost aku. Buat apa aku nak hege-hege cari dia? Lebih baik aku kerja. Dapat juga duit. Abang aku tu pun bukan boleh harap. Banyak kali dah saya cakap dengan dia, jangan buat hal kat luar. Dia tu selalu perangai, Tuan. Dia selalu perangai. Memang suka dah menyusahkan orang. Tak guna punya adik. Sif, walau apa-apa pun, dia tu adik kau. Dia perlukan kau untuk percayakan dia sekarang. Kita tak tahu tau sejauh mana involvement dia. Give him the benefit of the doubt. Sif, don't do anything stupid. Kenapa ni? Kau fikir apa? Mentang-mentang ni kau pergi tempat kerja. Kau boleh buat apa kau suka ke apa? Kau tak payah banyak bunyi dengan aku. Sekarang kau cakap dengan aku, kau kerja apa? Kau tak boleh tanya baik-baik. Kau kerja apa, Zam? Kerja part time lah dekat tech company. Apa nama tech company? Kau dah kenapa? Tak kerja salah. Sekarang aku kerja pun salah. Yang siang-siang kau tak bilang aku kau kerja tu kenapa? Macam mana nak bilang? Jumpa pun tak. Boleh message, ber? Teruk juga hidup dia. Macam-macam jadi dekat dia. Dia ni memang mangsa keadaan. Pilihan dia pun limited. What else is a desperate man to do in such a situation? Maria. For the past 2 years, Abang tak pernah putus asa untuk selamatkan Maria. 2 perkara je yang Abang nak. Yang pertama, untuk selamatkan Maria. Dan yang kedua, untuk tangkap orang yang kidnap Maria. Abang dia go through all that just for Maria to defend orang yang kidnap Maria. Yang bunuh Jamal. Habis,
Macam mana dengan apa yang adik go through, abang? Abang, dia boleh buat macam-macam dekat adik. Tapi dia langsung tak sentuh adik, abang. Sepanjang adik dengan dia, adik faham keadaan dia. Adik faham keputusan dia. Dia tu terdesak, abang. Dia buat semua ni sebab keadaan yang buat dia macam tu. Dia tak ada pilihan lain, abang faham tak? Are you seriously defending him? Dia kidnap Maria. Dia bunuh orang. Ramai orang. Maria masih nak defend dia. Sebab dia tak tahu. Dia tak tahu apa yang dia buat tu semua salah. Abang faham tak? Dia patut dihukum dengan apa yang dibuat Maria. Yes! Hukuman tetap dijalankan. But not death penalty, abang. He doesn't deserve to die. Neither did Jamal. Teruk sangat ke situasi dekat rumah Zik? Sejak ibu tinggalkan kita orang, makin teruk saya kena pukul dengan bapak saya. Dia lepaskan marah semua dekat saya. Saya tak buat salah pun, saya yang kena. Mungkin ayah awak dia tak tahu macam mana nak meluahkan perasaan dia. Mungkin dia tak sangka ibu awak akan lari dengan lelaki lain. Entahlah, kadang saya kesiankan ayah. Tapi ada masa saya nak lari dari semua ni. Saya dah penat jadi tempat dia lepaskan perasaan dia. Saya dah penat dengan hidup ni. Apa yang awak lalui ini memang susah dan mencabar. Tapi awak bukan seorang, Zik. Awak ada saya. Awak sentiasa ada saya. Tapi awak tak lalui apa yang saya lalui. Awak tak faham perasaan saya. Tak ada orang yang faham. Mungkin saya tak lalui apa yang awak lalui. Tapi awak bukan seorang, Zik. Ada yang melalui masalah yang serupa. Ada yang lebih teruk. Tapi apa yang penting adalah diorang semua ini tak pernah putus asa. Diorang mencari kekuatan untuk teruskan hidup. Awak kena buat benda yang sama. Saya tak tahu macam mana. Apa kata awak ikut saya hujung minggu ni? Saya akan kenalkan awak dengan diorang. Kita nak pergi mana hujung minggu ni? Camping. Dari kolok ni, betul lah apa Nizam cakap. Dia tak kontak Kala lepas Kala, in his own words, ghosted him. Ghosted? Yeah, it's when someone cuts off contact with you entirely. Guys, focus, please. Now that Hasif is off the case, we're already short-handed. I looked through Kala's search history dan dia ada cari information about sleeping pills dan juga the consequences kalau dia nak import those sleeping pills to Singapore. Saya pun ada jumpa receipt yang menunjukkan dia beli those sleeping pills 2 weeks ago. And she also looked up deportation. Dia takut kena deport. Bermakna mungkin dia bukanlah kena culik. Dia sembunyikan diri. And ni last activity dia. Dia naik kereta dari her dorm to Clarke Quay. And I have the CCTV footage. Saya rasa kita patut investigate di klub-klub di Clarke Quay. Since itulah tempat terakhir yang kita nampak Kala. Alisa, monitor bank account Kala, credit card transactions dan handphone dia. Saya dengan Yusof akan pergi ke Clarke Quay cari maklumat lanjut. Puan, ada apa-apa maklumat? Ada Puan. Saya ada kontak Ibu Kala. Dia kata Kala ada call dan minta dia transfer 300k semalam. 300,000? Buat apa? Kala tak cakap. Dia cuma kata urgent. So, Kala send me the transfer. Lepas tu, Kala tak dapat dihubungi. But, saya dah check dan Kala dah keluarkan duit tu semalam. Saya dah confirm dengan bank.
Ada apa-apa info lagi dari bank? Location of the bank is in Clarke Quay as well. Okay, send me the location. Thanks. Jap, Wan. Kala on handphone dia. Jap, I think I can track her. I'll send the location. Apa-apa update? Okay. Elisa dah dapat track Kala. Saya tengah tunggu dia hantar location. Dia kata Kala keluarkan duit 300,000. Sounds like ransom to me. Mungkin betul apa yang Puan cakap tadi. Dia diculik. Tapi kalau tu duit ransom, means diorang dah dapat duit tu. Jadi kenapa diorang masih pegang Kala? Macam ada yang tak kena. Dia dapat. Baru jadi paralegal dah migraine. Macam mana nak jadi lawyer kat sini? Migraine I ni bukan pasal kerja, tapi pasal abang I. I hormat keputusan you untuk membela Azrul, even though he did terrible things to you. Tapi you kena faham juga perspektif abang you. Ben, you rasa salah ke kalau I tolong Azrul? Tugas I sebagai lawyer bukan untuk jatuhkan hukuman atau menghakimi seseorang. You sendiri akan tahu salah ke tak nanti. Anyway, I've gone through Azrul's file. We should set up a meeting soon. Aku dah hantar duit ikut arahan kamu. Kenapa nggak selesai lagi? Sabar, ini isu penting. Sampai bila? Dah tak lama lagi. Sabar, Cik. Cik tak nak jadi pelarian international kan? Hello? Yes? Sorry miss, kita dapat komplain dari tetamu di tingkat bawah yang pipe air toilet rosak. Sekejap lagi staf akan naik dan periksa tandas chip. Nggak ada masalah dalam bilik ni. Jangan hantar staff ya. I don't want to be disturbed. Hello? Hello? Hello miss? Ni confirm orang dia? Ini memang dia, Kala Chaya. Kami nak request access CCTV footage hotel ni. Nampak macam dia tengah staycation je. Semua nampak normal. Bilik sebelah. Is it a connecting room? Ada orang ke duduk dalam bilik tu? I need to check in our system. Kita patut naik dan tengok sendiri. Lagi cepat. Saya takut nanti dia pindahkan Kala nanti. Saya dah dekat bilik Kala. Housekeeping. No need housekeeping. Tapi saya kena masuk. Saya kena periksa pipe bocor tu. Tolong Puan, tolong please. Tolong jangan hantar aku balik ke Indonesia. Kala. Kala, calm down. Semua okey ke ni? Kamu nggak akan deport aku balik ke Indonesia ya? Kenapa pula kita nak deport awak? Tolong Encik, tolong Puan jangan hantar aku balik ke Indonesia. Aku udah bayarin semuanya. Thank you. Aku udah beli ubat tidur dari Indonesia online. Selepas aku beli ubatnya, aku dapat panggilan dari Custom Singapore. Katanya ubat yang aku beli adalah barang illegal. Siapa officer custom yang telefon awak? Enggak pasti. Kesnya ditransfer ke Indonesian authorities. Dan aku diberitahu yang aku melanggar international law. Aku disuruh self-isolate supaya investigationnya go smoothly. Sebab tu awak check in dekat hotel. Apa jadi lepas tu?
Aku diugut sama officernya. Dia minta duit jaminan processing fees. Selain itu, aku ada school fees untuk dibayar. Kalau tak, aku nggak bisa keluar Singapura. Aku akan masuk lock up. Awak suruh ibu bapa awak settlekan segala bayaran? Ya, aku minta duit lebih dari ibu bapa aku. Yang ini, 300,000. Ibu bapa aku nggak tanya apa-apa. Mereka nggak peduli pada aku. Boleh kita tahu kenapa awak bawa masuk obat tidur dengan kuantiti yang banyak macam tu? Untuk boyfriend aku, Nizam, dia terlalu sibuk dengan kerja. Udah jarang kontak sama aku. Will I be deported? Kala, awak tak bersalah. Obat tu boleh dibawa masuk ke Singapura. Officer custom yang telefon awak tu bukan officer sebenar, Kala. Dia menyamar untuk scam awak. Kes kita belum selesai. Kala is a scam victim. Kita dapat selamatkan Kala, tapi orang yang menyamar sebagai custom officer masih ada kat luar sana. Saya dah cuba trace website ubat tu just to see if the scam came from the website, tapi saya tak dapat apa-apa. Dari handphone Kala pun saya tak dapat trace apa-apa. Sesiapa yang buat kerja ni, dia memang dia high-tech. Kenapa tengok saya macam tu? Nizam, dia kerja kat syarikat tech kan? Dia ada cakap apa position dia kat sana? Tak ada pun. Kita kena interview dia lagi. Sorry Asif. Awak masih tak boleh terlibat dalam kes ni sampai nama adik awak clear. Abang, just in time. Makan? Abang tak lapar. Kala! I'm okay, Aura. I was so worried. Apa jadi dengan kau? Aku kena scam. Aku mana tahu itu scam. Orang tu ambil duit aku beratus ribu. Kenapa kau off handphone kau? Kau kan boleh call aku dan aku boleh tolong check. Aku disuruh isolate. Kononnya bisa keluar lepas kesnya selesai. Aku dah dapat kerja baru. Besok kita keluar makan, okey? Aku belanja. Aku pun dah save up nak bayar balik duit laptop yang kau belikan aku. Aku tak kisah semua itu. Aura, thank you. Because of you, the police saved me. Kawan tetap kawan. Hutang tetap hutang. Aku tak nak berhutang lagi dengan kau. Aura, sekarang ni, aku yang terhutang budi sama kamu. Sebab kamu, aku diselamatkan. Kau tak kerja pula hari ni? Cuti. Besok kau kena turun lagi kan? Make sure kau jawab betul-betul. Kau jangan nak tipu-tipu. Bukan kau seorang je involve. Diorang nak interview apa lagi ni? Aku dah bilang apa. Kau jangan banyak bunyi lah. Kau dah buat salah, kau jawab je lah. Aku salah apa? Setahu aku dengan Kala dah tak ada kena-mengena pun. Kau ingatkan aku suka sangat apa tengok muka kau? Turun naik tu tempat. Kau ni memang menyusahkan orang, kau tahu tak? Pasal kau aku tak boleh kerja tau. Berapa banyak kali aku nak kena cakap dengan kau, jadi kau faham ah? Ke kau tak faham bahasa Melayu? Habis kau nak aku berbual bahasa apa? French. Aku tak ada kena-mengena dengan kes Kala. Kau jangan nak yoyo orang kat sini. Kau jangan nak yoyo orang. Mana kau punya French?
Benjamin, Madam, saya dengar awak dekat sini. Lama kita tak jumpa. you look well. Awak masih kerja dekat firm yang sama? Bagus. You are the best success story of this place. Saya sangat bangga dan tupang gembira atas pencapaian awak. Saya takkan berada di mana saya ada sekarang kalau bukan pasal tempat ni. Awak sentiasa ada tempat di sini. Sentiasa. Ingat tu. Saya takkan lupa, Madam. Nizam, aku nak tahu kenapa kau suruh Kala beli ubat tidur ni. Aku susah nak tidur. Members aku cakap dia ubat bagus. Aku minta favor tolong belikan. Tu je. Jadi kau suruh dia beli kuantiti yang banyak? Tak adalah banyak mana pun. Cukup untuk aku dengan kawan-kawan aku je. Tapi kalau dia beli lebih dari itu, aku tak tahu lah. Kau cakap kau call dia tapi tak angkat. Betul ke ni? Bila? Tak ingat lah. Penting ke ni semua? Bukan ke terbalik. Kau yang ghost dia. Aku dah cakap kan. Aku sibuk kerja. Polis semua sama kan? Abang aku pun sama. Cakap sekali tak faham. Nak kena repeat. Aku sibuk kerja tau. Tak ada masa lah nak layan Kala ni semua. Kau kerja apa ni, Nizam? Part time. Something dengan IT and tech. Oh, jadi sebagai part-timers, kau diperlukan untuk shift malam?